Polis kenal pasti kedudukan bekas pemimpin kumpulan Mujahidin Malaysia, Zainuri Kamarudin. Kes liwat, mahkamah tolak permohonan Datuk Sri Anwar panggil bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersil. Dan juga projek Aquapolitan Kuala Nerus, zon tangkapan ikan laut bersepadu, martabat golongan nelayan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nur Leila Mohamad Nur. Ini N5 edisi Isnin 23 Mei 2016. Paparan berita dan perkembangan terkini dari 14 buah negeri dan wilayah seluruh Malaysia. Selain tajuk utama tadi, kami juga akan berlintas langsung seperti biasa ke Sabah bersama Rita Olicious. Kita akan turut ke Sarawak bersama Damia Cassandra Manja. N5 juga akan membawakan lintas langsung ke Pahang bersama Norma Diana Kamaludin dan akhir sekali ke Melaka bersama Nur Izzah Zati Muhammad Razi. Semuanya seketika nanti. Teruskan bersama N5. Polis sudah mengenal pasti kedudukan bekas pemimpin kumpulan Mujahidin Malaysia, Zainuri Kamarudin, yang merupakan antara pemimpin militan Daesh di Syria. Menurut timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, semua pergerakan Zainuri sedang dipantau rapi oleh pihak polis. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengulas laporan akhbar tempatan berbahasa Inggeris baru-baru ini yang menyiarkan rakaman video Zainuri yang mendakwa akan melancarkan serangan di Malaysia. Kita tahu dan kita tidak perlu maklumkan di mana beliau berada kerana kami terus melakukan pemantauan terhadap sebarang langkah yang beliau lakukan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid ditemui media selepas mempengerusikan mesyuarat program pembangunan daerah Kuala Kangsar di Ipoh. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri berkata pemantauan terhadap kegiatan militan Daesh terus dilakukan sama ada dari dalam atau luar negara. Pelaksanaan undang-undang berkaitan seperti Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA akan memastikan mereka yang terlibat dengan keganasan tidak terlepas. Manakala bahagian Counter-Terrorism Cawangan Khas Bukit Aman memantau semua kenyataan berbaur keganasan di laman sosial. Mahkamah Persekutuan hari ini menolak permohonan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memanggil bekas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersil, Datuk Ramli Yusof. Ia bagi memberi keterangan berhubung insiden mata lebam dalam prosiding semakan keputusan kes liwatnya. Keputusan dibuat panel 5 hakim yang diketuai Hakim Tan Sri Zulkifli Ahmad Makinuddin. Tan Sri Zulkifli berkata permohonan itu tidak relevan dengan prosiding semakan. Datuk Seri Anwar yang kini sedang menjalani hukuman penjara 5 tahun di penjara Sungai Buloh turut hadir ke mahkamah. Pada 16 November tahun lalu, Mahkamah Persekutuan di Putrajaya menangguhkan keputusan permohonan Datuk Seri Anwar untuk memanggil Datuk Ramli bagi memberi keterangan berhubung insiden mata lebam dalam prosiding semakan keputusan kes liwatnya. Pada Jun tahun yang sama, Datuk Seri Anwar memfailkan permohonan itu bagi membuktikan dakwaan konspirasi politik dalam kes berkenaan yang akan digunakan untuk semakan hukuman ke atas beliau bagi kes liwatnya terhadap Muhammad Saiful Bukhari Azlan. Polis Johor sedang menyiapkan kertas siasatan berhubung kes seorang pegawai bank menghantar mesej jelik kepada kerabat rapat di Raja Johor melalui aplikasi WhatsApp Khamis lalu sebelum dihantar kepada Timbalan Pendakwa Raya. Suspek berusia lingkungan 30-an itu kini dalam direman polis dan siasatan terhadapnya sedang dijalankan. Ketua Polis Johor, Datuk Wan Ahmad Najmuddin Muhammad memberitahu pihak bank berkaitan juga sudah diberitahu agar mengingatkan kakitangan mengenai kesalahan mengakses dan mendedahkan data peribadi pelanggan. Khamis lalu, seorang petugas istana di Raja Johor membuat laporan polis mengenai mesej jelik tersebut yang dihantar kepada kerabat di Raja Johor sebelum polis menangkap suspek pada malam hari yang sama di tempat kerjanya di Kuala Lumpur.
Lumpur. Kes disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia Malaysia AKMM 1998 dan jika sabit kesalahan boleh didenda sehingga RM50,000 atau penjara sehingga setahun atau kedua-duanya. Beliau memaklumkan perkara itu selepas perhimpunan bulanan Ibu Pejabat Polis Kontinjen Johor, Johor Bahru mengenai kes penemuan pistol dan peluru di dalam kenderaan milik penyerang JDT, Safi Sali. Kertas siasatan akan disiapkan segera dan dihantar kepada Timbalan Pendakwa Raya. Ketika ini, suspek berusia 34 tahun itu disambung reman sehingga 28 Mei ini. The owner of the car, so to be careful, you know, don't just easily trust people. Even though I also cannot trust you, if I give you my car to you, exactly. You probably use my car because this is KP's car, you know, right? So we have to be more careful. The public have to be more careful. Don't just easily trust people. Don't just leave the car. Kalau cuci kereta, tunggu kat situ. Dengan penuh semangat dan dengan penuh dedikasi. Hampir 460,000 saman tertunggak membabitkan warga asing berjaya direkodkan polis sepanjang tempoh 6 tahun sejak 2010. Daripada jumlah itu, lebih 364,000 adalah saman tertunggak dan selebihnya membabitkan waran tangkap tertunggak. Menurut pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Muhammad Ahir Darus, warga Brunei paling ramai mempunyai waran tangkap tertunggak iaitu 77,000, manakala saman tertinggi membabitkan warga Singapura. Kesemua butiran tersebut berjaya dikesan menggunakan alat sistem pengesanan nombor pendaftaran automatik ANPR yang baru diperkenalkan di Bukit Aman sejak awal tahun ini. Melalui ANPR, pesalah trafik mampu dikesan melalui nombor plat pendaftaran kenderaan mereka yang dihubungkan secara terus ke dalam sistem saman polis trafik. Alat ni cukup praktikal. Kita guna alat dia, kita tekan saja dia punya ID, nombor pendaftaran kereta, kita akan dapat cat sama ada kereta tu ada berapa banyak saman tertunggak, ada berapa banyak waran dia. Dan kalau kereta ada rekod jenayah sekalipun, kita boleh boleh dapat cat bahawa kereta tu ada kereta curi ataupun lain-lain jenayah. Dan kalau kita ambil IC, daripada IC juga kita dapat cat sama ada that person is wanted person ke atau apa ni, orang yang dikenaki lah. Menurut Datuk Muhammad Ahir lagi, operasi op saman tertunggak warga negara asing di tiga negeri yang bersempadan Thailand iaitu Perlis, Perak dan Kedah dijalankan sehingga kelmarin. Operasi sama pernah dilaksanakan di Johor, Miri dan Limbang. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK akan mempertingkat penguatkuasaan kawalan harga sempena Ramadan yang bakal disambut umat Islam bulan depan. Inisiatif itu bagi memastikan peniaga tidak mengambil kesempatan dengan menaikkan harga barangan. Menterinya Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, peniaga perlu mempunyai etika perniagaan yang baik bagi memastikan pengguna tidak ditindas. Saya tidak mahu penguatkuasa turun semata-mata bulan puasa, tapi memang kita buat kerja sentiasa. Cuma kita akan pertingkatkan di kawasan-kawasan yang kita rasa selalu melakukan perkara yang tidak diingini oleh pengguna. Terutamanya dengan menaikkan harga, dengan juga melakukan profit sharing atau pencatutan yang terlampau. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan majlis penutup kursus asas penguatkuasaan Siri 1 2016 di Ipoh. Seramai 116 pelatih terdiri daripada pegawai penguatkuasa grade N41 dan penolong pegawai penguatkuasa grade N27 menamatkan latihan mereka selama sebulan. Mengulas mengenai kursus berkenaan, KPDNKK sedang menaik taraf kursus asas pegawai penguatkuasa sedia ada di seluruh negara. Kursus berasaskan kepada bidang pengajian yang sudah direka bentuk dalam pelan operasi latihan dijangka bermula tahun hadapan. Kira-kira 400 nelayan di sekitar Kuala Nerus, Terengganu terpilih menyertai projek Aquapolitan. Projek ini secara holistik ini bertujuan untuk membasmikan kemiskinan di kalangan golongan itu. Untuk gambaran seterusnya akan bawakan seketika nanti bersama Nayusuf. Baiklah, sementara itu kita ke berita seterusnya.
Sementara itu, Yayasan Pembangunan Pondok Malaysia YPPM terima dua peruntukan Kerajaan Persekutuan untuk memajukan institusi pondok. Dana pertama membabitkan geran RM2 juta untuk institusi pondok menjalankan kajian dan RM0.5 juta lagi untuk tabung kasih Perdana Menteri. Menurut Datuk Seri Najib Tun Razak, YPPM pernah buat kajian mengenai institusi pondok di Kedah tapi tiada dana yang cukup untuk meneruskan kajian yang dibuat secara maya. Peruntukan RM2 juta itu akan membolehkan YPPM meneruskan kajian ke arah menjadikan institusi pondok lebih relevan dengan keperluan semasa. Perdana Menteri mengumumkan peruntukan itu ketika menutup program Ijtimak Pondok Malaysia 2016 di Universiti Malaysia Terengganu UMT di Kuala Nerus. Manakala RM500,000 lagi adalah dana awal tabung kasih Perdana Menteri yang bertujuan menyalurkan bantuan kepada institusi pondok di seluruh negara yang ditimpa musibah seperti kes kebakaran. Kerana kalau ada mana-mana pondok yang ditimpa musibah, maka bolehlah dikeluarkan bantuan segera kepada mereka. Jadi sebagai tanda permulaan, saya memberi kelulusan sebanyak RM500,000 kepada dana ini. Dan saya percaya kalau kehabisan boleh tambah lagi, tapi jangan cepat sangat guna duit ini. Hadir pada majlis penutup itu ialah Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman, Pengerusi Eksekutif YPPM Dato' Dr. Mashita Ibrahim dan Menteri Pendidikan Tinggi Dato' Sri Idris Jusoh. Menurut Dato' Sri Najib, kerajaan amat menghargai warga institusi pondok yang banyak melahirkan golongan ilmuan dan berakhlak mulia dalam syiar Islam. Justru beliau menegaskan dalam konsep institusi dan sekolah pondok, sistem wakaf dilihat antara satu penyelesaian terbaik yang boleh diguna untuk memartabat institusi pondok di negara ini. Perdana Menteri sebelum itu mengadakan perjumpaan tertutup dengan pemimpin Barisan Nasional BN Terengganu di Duyung Marina and Resort Kuala Nerus. Majlis makan tengah hari dan sambutan Hari UMNO ke-70 juga diadakan sempena lawatan sehari Perdana Menteri ke Terengganu. Beliau turut menyampaikan bantuan RM15,000 kepada keluarga Allahyarham Ahmad Sobri Harun, pengawal peribadi Timbalan Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi Datuk Nuria Kasnon yang terlibat nahas helikopter di Sarawak 5 Mei lalu. Sumbangan RM10,000 daripada kerajaan negeri dan RM5,000 lagi daripada UMNO negeri itu diserah kepada ayah Allahyarham Harun Muda. Keluarga Allahyarham mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri kerana kerajaan mengenang jasa anggota polis yang terkorban semasa sedang bertugas. Terima kasih kepada Perdana Menteri sendiri kerana menyampaikan penyerahan bantuan tadi. Pada masa sama, tak lupa juga kami mengucapkan terima kasih atas perhargaan kepada arwah Ahmad Sobri selama dia berkhidmat dalam anggota PDRM. Allahyarham Ahmad Sobri Harun, 26 tahun berasal dari Bukit Cempaka, Kuala Nerus, terkorban semasa mengiringi Datuk Nuriah menjalankan tugas kementerian semasa pilihan raya umum DUN Sarawak. Terdahulu, kira-kira 4,000 penduduk menyambut ketibaan Perdana Menteri dengan pesawat khas di lapangan terbang antarabangsa Sultan Mahmud. Ketibaan beliau kira-kira pukul 9 pagi tadi turut disambut Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman dan Barisan Esko Kerajaan Negeri. Datuk Seri Najib yang memulakan lawatan kerja sehari ke Terengganu hari ini mengambil kesempatan meninjau pasar besar Kedai Payang di Kuala Terengganu. Beliau turut mengambil kesempatan beramah mesra dengan para peniaga, antaranya peniaga makanan dan peniaga barangan keperluan dan pakaian. Beliau kemudiannya mendengar taklimat pembangunan semula kompleks pasar Payang berharga RM78 juta yang bakal dilaksanakan tidak lama lagi. Antara lain, peruntukan tersebut bagi projek merobohkan dan membina baru Pasar Kedai Payang 1, membina Pasar Payang 2, kemudahan surau, kerja-kerja elektrikal dan menyediakan tempat letak kereta. Sebelum berangkat ke Majlis Ijtimak Pondok di Universiti Malaysia Terengganu UMT, Datuk Seri Najib turut bertemu masyarakat Cina di Kampung Cina selain meninjau keunikan bandar warisan ini.
Kejayaan Kastam Sabah mematah cubaan menyeludup dadah jenis metafetamin di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Antara paparan berita dari Sabah hari ini, laporannya bersama-sama Rita Aloysius di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Terima kasih Nur Lela, salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kastam Sabah berjaya mematahkan cubaan menyeludup dadah jenis metafetamin seberat 1 kilogram yang dianggarkan bernilai setengah juta ringgit di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA 19 Mei lepas. Pengarah Kastam Sabah, Datu Dr. Janatan Kandok berkata, dadah itu disembunyikan dalam beg pakaian seorang lelaki warga tempatan berumur 20-an ketika melalui kaunter pemeriksaan kastam di KKIA selepas tiba dari Kuala Lumpur kira-kira pukul 2.50 petang. Dadah tersebut diletakkan dalam beg plastik yang ini. Kemudian plastik ini dimasukkan dalam package ini, kemudian diletak di dalam di celah-celah baju. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Datuk Dr. Janatan berkata, berikutan penemuan itu, suspek ditahan bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 39B-1 Akta Dadah Berbahaya 1952 jika sabit kesalahan boleh dihukum gantung sampai mati. Dalam perkembangan berkaitan, beliau berkata sejak 2012 hingga Mei tahun ini sebanyak 18 kes penyeludupan dadah direkodkan membabitkan nilai rampasan kira-kira 14 juta ringgit. Daripada jumlah rampasan itu, 12 kes direkodkan di Kota Kinabalu, Sandakan 4 dan Tawau 2 kes. 21 suspek telah ditahan dengan 12 daripadanya adalah warga Malaysia. 9 suspek telah dijatuhi hukuman gantung manakala selebihnya masih dalam proses mahkamah. Perkembangan terkini kebakaran yang melibatkan kira-kira 250 buah rumah di Kampung Landung Ayang Laut Kudat awal pagi tadi. Semua 1,300 orang penduduk terlibat dalam kejadian tersebut menerima bantuan segera berupa barangan makanan dan keperluan harian. Kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 4.50 pagi itu melibatkan rumah setinggan jenis tidak kekal. Menurut Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, Effendi K. Ramin, dua jentera dengan 15 anggota bomba dan penyelamat dari Balai Bomba dan Penyelamat Kudat digerakkan ke lokasi kejadian sebaik menerima panggilan kecemasan pada pukul 5.01 minit pagi. Operasi memadam kebakaran ini turut dibantu 6 anggota pasukan bomba sukarela Kampung Air. Kebakaran berjaya dikawal kira-kira pukul 7.30 pagi daripada merebak ke rumah-rumah lain. Bagaimanapun, usaha memadam bara api yang masih giat dijalankan. Tiada seberang kemalangan jiwa dilaporkan selepas semua penghuni rumah menyelamatkan diri. Punca serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Seorang pekerja binaan tempatan yang ditemui meninggal dunia di bilik penginapannya di Laban Rata Gunung Kinabalu kira-kira pukul 1.15 pagi tadi berjaya dibawa turun ke timpohon get pukul 2 petang tadi. Jenazah Azril Hamisi Sahari, 28 tahun, berasal dari Papar, dibawa turun oleh lebih 20 anggota bomba dan penyelamat ranau bersama-sama anggota pasukan bantuan mencari dan menyelamat di Gunung Mosar. Mangsa yang terlibat membuat kerja-kerja pembinaan bangunan baharu penginapan dan asrama di Laban Rata didapati sesak nafas sebelum meninggal dunia. Kejadian itu disedari sepupu mangsa dan melaporkannya kepada Ranger Taman Kinabalu. Menurut Pegawai Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Daerah Ranau Devi Rashidi Engsoy, sebaik menerima maklumat daripada pegawai Taman Kinabalu mengenai kejadian, misi membawa turun mangsa dilaksana segera. Jenazah kemudian dibawa ke Hospital Ranau untuk tindakan lanjut diiringi ibu serta ahli keluarga lain. Kerajaan Negeri menerusi Yayasan Sabah berusaha mempertingkat pendidikan peringkat prasekolah di negeri ini dengan menyediakan lebih banyak latihan jangka pendek dan panjang selain penyelidikan pendidikan melalui Pusat Perkembangan Kanak-kanak.
Ketua Menteri yang juga pemegang amanah Yayasan Sabah, Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata, sejak 33 tahun lepas, Yayasan Sabah mempelopori pusat perkembangan kanak-kanak di negeri ini apabila seramai 11,507 kanak-kanak menerima manfaat daripada penubuhan pusat tersebut. Ini termasuklah 8,128 kanak-kanak daripada 22 buah prasekolah di kawasan luar bandar. Teks ucapan beliau disampaikan Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Pairin Ketingan ketika merasmikan Majlis Anugerah Biasiswa Cemerlang Negeri Sabah BCNS Siri ke-27 di Menara Tun Mustafa, Kota Kinabalu. Mengenai majlis anugerah tersebut, Datuk Musa berkata, kejayaan 25 penerima BCNS tahun ini tidak akan dicapai tanpa kegigihan, komitmen dan pengorbanan dari semua pihak termasuk ibu bapa dan guru. Sehubungan itu, Kerajaan Negeri sentiasa komited meneruskan anugerah BCNS sebagai penghargaan kepada pelajar yang cemerlang dengan harapan mereka akan berbakti semula kepada kerajaan pada masa depan. Skim Kawalan Harga Musim Perayaan SKHMP Pesta Keamatan 2016 berkuat kuasa bermula hari ini hingga 1 Jun 2016 di Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan. Tempoh penguatkuasaan skim oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK itu telah dipanjangkan kepada 10 hari berbanding 7 hari sebelum ini. Sebanyak 13 jenis barangan bagi pelaksanaan skim itu dikenal pasti, antaranya ayam hidup, ayam standard, telur ayam pelbagai grade, daging, bawang merah dan putih. Saya memerayu sebab saya ada pagi tadi saja. Jangan taruh di depan saja, dan all this must be ditaruh di tempat yang obvious lah. Tempat yang boleh dilihat, dan kalau boleh dilaminatkan. Dato' Jainab menyatakan demikian dalam sidang media sempena perasmian skim kawalan harga musim perayaan di Tuaran. Para peniaga yang gagal mematuhi peraturan di bawah skim tersebut akan dikenakan tindakan tegas di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Sementara itu, setakat Januari hingga April tahun ini, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Sabah merekodkan 650 kes melibatkan pelbagai kesalahan berkaitan kawalan harga dan pencatutan melibatkan nilai rampasan RM1.6 juta, manakala nilai kompaun sebanyak RM120,000. Terdahulu, Datuk Jainab turut berkesempatan meninjau harga barangan di Pasaraya Mili Mewah Tuaran. Sekian berita Endima dari Sabah petang ini. Seterusnya kita kembali bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan. Baik Rita, terima kasih. Empat rumah di Kuala Terlak, Cameron Highlands terjejas selepas berlaku kejadian tanah runtuh awal pagi tadi. Enam penghuni termasuk nenek berusia 70-an antara yang diarah berpindah. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Cameron Highlands, Muhammad Haziq Hazmi, ketika dihubungi mengesahkan wanita warga emas berkenaan dan lima cucunya berusia dalam lingkungan 10 hingga 18 tahun diarah berpindah kerana dikhuatiri berlaku runtuhan susulan. Daripada empat buah kediaman yang terjejas, hanya keluarga berkenaan berada di dalam rumah ketika kejadian, manakala tiga buah rumah lagi tidak berpenghuni. Nenek bersama lima cucunya itu telah dipindahkan ke rumah saudara mara buat sementara. Runtuhan berlaku kira-kira pukul 1.20 pagi dan sejurus menerima panggilan, pihak bomba tiba kira-kira 30 minit kemudian ke lokasi kejadian. Muhammad Haziq menjelaskan tugas pengawasan di kawasan berkenaan kini diserahkan kepada pihak polis. Pulau Pinang tidak pernah dianaktirikan Kerajaan Persekutuan. Seperti didakwa Ketua Menterinya Lim Guan Eng, buktinya Kementerian Kerja Raya pernah meluluskan peruntukan hampir RM1 bilion setahun untuk projek penyuraian trafik. Terkilan dengan kenyataan Guan Eng, Timbalan Menterinya Datuk Rosnah Abdul Rashid Shilin berkata pihaknya sedia mendedahkan butiran peruntukan diluluskan kepada Kerajaan Pulau Pinang. Saya terkejut dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Pulau Pinang, kerana beliau mengatakan bahawa kerajaan bukan saja susah untuk bekerja dengan kerajaan pusat, tapi kerajaan pusat tidak membantu. Tapi saya ingin nyatakan di sini, ya, banyak projek termasuklah penyuraian trafik yang telah diluluskan oleh kerajaan pusat untuk negeri Pulau Pinang.
Guan Eng yang juga setiausaha agung DAP sebelum ini berkata sukar untuk Kerajaan Persekutuan bekerjasama dengan Kerajaan Pulau Pinang dalam projek pembinaan jambatan ketiga berbanding terowong dasar laut. Hakikatnya kerajaan negeri itu tidak pernah mendapatkan sebarang nasihat atau berhubung dengan Kerajaan Persekutuan berhubung pembinaan jambatan itu. Sejajar dengan moto baru Jabatan Latihan Khidmat Negara JLKN, Train to Serve, jabatan itu menjalin kolaborasi dengan sebuah syarikat kawalan keselamatan tempatan dalam menyedia modul baru 2.0 teras ke-6 kemahiran tinggi bagi pelatih PLKN. Mereka akan dilatih Product Security Services Malaysia Sendirian Berhad untuk menjadi pegawai dan anggota skuad elit dalam bidang kawalan statik, kawalan bersenjata api dan kawalan peribadi ke tahap berkemahiran tinggi. Menurut Pengerusi Majlis Latihan Khidmat Negara MLKN, Datuk Nur Iksanuddin Haji Muhammad Harun Narasid, selain melahirkan insan berdisiplin tinggi, inisiatif itu juga diharap dapat memecah monopoli pekerja asing dalam sektor sekuriti selain membantu menurunkan kadar pengangguran semasa. Bila ada syarikat-syarikat swasta yang tampil ke depan untuk menawarkan peluang-peluang pekerjaan yang berkemahiran tinggi, ini satu lagi petanda baik bahawa pihak swasta pun mula respon kepada program yang kita laksanakan. Melalui kerjasama yang dibuat, PLKN kini bukan lagi hanya bersifat sebagai pusat latihan, malah berfungsi sebagai gerbang kerjaya kepada para pelatih. Pelatih dan alumni yang berminat dialu-alukan membuat penyertaan dengan mendaftar melalui laman sosial Facebook tertera. 6 teras utama yang terkandung di dalam modul baru PLKN, perpaduan kesukarelawanan, semangat patriotisme dan cintakan negara, tahap jasmani, nilai-nilai murni serta kemahiran tinggi. Terdahulu beliau merasmikan pelancaran perjanjian kolaborasi JLKN dengan ProGuard Security di kem PLKN Paya Indah Dengkil, Selangor. Hadir sama pengarah JLKN Datuk Muhammad Asri Yusof dan pengarah eksekutif ProGuard Datuk Sri Chua Chuan An. Jabatan Pendidikan Negeri JPN Kelantan siap sedia sepenuhnya bagi berdepan fenomena La Nina yang membawa hujan lebat dan risiko banjir diramal melanda negara bermula bulan depan. Pengarah Pendidikan Negeri Dato' Abdul Aziz Abdullah berkata jawatan kuasa khas menangani bencana di peringkat jabatan dan pejabat pendidikan daerah PPD akan digerakkan untuk memantau situasi tersebut dari masa ke masa. Kewujudan jawatan kuasa itu juga antara lain bagi memudahkan penyelarasan operasi menyelamat dilakukan. Arahan turut dikeluarkan kepada semua sekolah berisiko tinggi dilanda banjir di seluruh negeri agar melakukan persiapan awal untuk berdepan fenomena itu. Ini turut meliputi aspek persediaan tempat bagi menerima penduduk kerana sekolah akan jadikan pusat pemindahan penduduk terjejas akibat bencana. Dan kita melihat kepada keadaan itu sendiri, kalau perlu kita akan bertindak seperti tahun-tahun terdahulu. Di mana kalau banjir misalnya, kita akan nasihatkan sekolah supaya bersedia menghadapi banjir. Sebahagian besar sekolah di negeri itu khususnya di kawasan pedalaman antara paling teruk terjejas ekoran banjir besar melanda Kelantan hujung 2014. Dan ketika ini terdapat 592 buah sekolah rendah dan menengah membabitkan lebih 300,000 murid di seluruh Kelantan. Terdahulu, Dato' Abdul Aziz menyempurnakan majlis perasmian pameran Hari Guru 2016 peringkat negeri Kelantan di Institut Pendidikan Guru Kampus Kota Baru. Saranan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satim supaya pihak berkuasa tempatan di Sarawak melibatkan masyarakat setempat dalam projek-projek pelaksanaannya antara paparan berita dari Bumi Kenyalang. Laporan penuh kita berlintas langsung bersama-sama Damia Cassandra Manja di studio berita di Kuching. Silakan Damia. Terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sejahtera sejiwa. Pihak berkuasa tempatan PBT berperanan penting ke arah mewujudkan kualiti hidup yang lebih baik terutama dalam kawasan-kawasan di bawah bidang kuasa pentadbirannya. Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim berkata PBT digalakkan melibatkan penyertaan masyarakat dalam program-program yang dilaksanakan.
Tugas PBT bukan hanya menguruskan sampah, perparitan dan jalan, tetapi lebih daripada itu mewujudkan jalinan kerjasama baik dalam kalangan masyarakat untuk meningkatkan hidup rakyat. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibaca oleh Menteri Kerajaan Tempatan Datuk Dr. Sim Kui Hian pada Majlis Makan Malam ulang tahun Bandaraya Miri ke-11 dan mesyuarat jawatankuasa perundingan pihak berkuasa tempatan JPPBT 2016 di Miri. Sementara itu, Datuk Dr. Sim memaklumkan akan berbincang dengan Tan Sri Adnan mengenai peruntukan sejumlah RM11 juta bagi membina bangunan Majlis Bandaraya Miri yang baharu. Mesyuarat JPPBT ini disertai hampir 200 pegawai dan kakitangan daripada 154 PBT seluruh negara. Turut hadir Ketua Setiausaha Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Muhammad Mentek, Menteri Muda Pelancongan Sarawak Datuk Lee Kim Shin dan Datuk Bandar Miri Lawrence Lai. Pelantikan muka baru dan golongan muda dalam barisan Kabinet Negeri merupakan satu usaha ke arah melahirkan pelapis pemimpin akan datang. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata, ini bagi menyediakan golongan pemimpin pelapis yang berpengalaman dalam mengurus dan mentadbir negeri. Katanya Sarawak negeri yang unik kerana didiami pelbagai kaum yang berlainan budaya serta kepercayaan justru harus mempunyai barisan pemimpin yang berpengalaman bagi memastikan rakyatnya kekal hidup aman. Datuk Amar Abang Johari berkata demikian pada Majlis Penghargaan dan Kesyukuran Jentera PRN ke-11 Dun Tupong di Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Mengulas mengenai janji dalam manifesto Barisan Nasional BN semasa kempen yang lalu, ujarnya BN akan menepati janji tersebut melalui kementerian-kementerian yang dipertanggungjawabkan. Kita akan membangun kawasan bandar, luar bandar dan juga kawasan pinggir bandar supaya kita dapat memberi tempat kepada mereka yang berhijrah di bandar. Ke arah itu katanya, kerajaan negeri akan melakukan sedikit perubahan pada landscape pembangunan ekonomi bagi mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan. Terdahulu dalam ucapan, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof mengingatkan wakil rakyat agar mengutarakan janji-janji pilihan raya mereka. Semua wakil rakyat jelasnya akan dipantau dan perkembangan pelaksanaan janji-janji itu akan dilaporkan kepada Kerajaan Persekutuan. Pembinaan Pusat Khidmat Ulu Merapuk yang bernilai RM7 juta di Kampung Sasa Ulu Merapuk Lawas bakal memberi manfaat kepada penduduk di kawasan utara negeri ini. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Kedua, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, projek ini akan menyediakan pusat perkhidmatan moden dan kemudahan awam. Kemudahan perkhidmatan termasuk balai polis, pejabat pos mini, perpustakaan, klinik desa dan bangunan kedai seperti kedai mini, industri desa dan tamu. Jelas Datuk Amar Awang Tengah, projek ini telah diluluskan dalam rancangan Malaysia ke-11 dan dijangka siap menjelang hujung tahun depan. Apabila siap, ia akan memudahkan urusan penduduk bagi mendapatkan perkhidmatan daripada agensi-agensi kerajaan. Beliau berucap pada majlis perasmian pecah tanah Pusat Khidmat Ulu Merapuk di Kampung Sasa Ulu Merapuk di Lawas. Pada majlis ini, Datuk Amar Awang Tengah menyampaikan cek papasan lebih RM104,000 kepada 9 pemilik tanah yang terlibat dalam projek berkenaan membabitkan tanah berkeluasan 2.5 hektar. Terdahulu, beliau merasmikan Majlis Makan Tahun Perdana Kedayaan dan Doa Kesyukuran di Dewan Ulu Merapuk Lawas. Dalam perkembangan lain, Datuk Amar Awang Tengah yang merupakan Menteri Pembangunan Perindustrian dan Usahawan, Perdagangan dan Pelaburan, Komitat untuk Membangunkan Daerah Lawas sejajar dengan dasar Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim yang memfokuskan pembangunan ekonomi luar bandar. Ke arah itu, beliau akan memastikan peningkatan ekonomi terutama dalam sektor industri kecil dan sederhana, IKS, dapat dicapai. Jelasnya, fasa pertama sudah pun dilaksanakan dengan pembangunan estet perindustrian di bawah Rencangan Malaysia ke-11 bertujuan menjana pertumbuhan dan pembangunan IKS. Beliau turut berterima kasih kepada Kerajaan Negeri dan Persekutuan yang telah meluluskan beberapa projek di Lawas termasuk Sekolah Asrama Penuh Maktab Rendah Sains Mara yang memberi banyak manfaat kepada penduduk. Datuk Amar Awang Tengah berucap pada Majlis Penghargaan Jentera PRN Dun Bukit Sari di Lawas. Beliau yang menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Sari untuk penggal ketujuh berazam terus mempertingkat mutu perkhidmatan untuk rakyat di Dun itu. Penerima bantuan kebajikan digalakkan berusaha untuk meningkatkan ekonomi keluarga agar tidak terus bergantung kepada bantuan kerajaan.
Menteri Kebajikan, Wanita dan Kesejahteraan Masyarakat Dato' Fatimah Abdullah memberitahu mereka boleh memohon geran pelancaran untuk memulakan perniagaan supaya mereka dapat menjana pendapatan keluarga dan seterusnya tidak lagi bergantung kepada bantuan bulanan yang diterima. Geran pelancaran diberikan kepada golongan sasal yang masih produktif sebagai modal permulaan menjalankan sesuatu projek atau perniagaan yang boleh meningkatkan taraf hidup mereka. Datuk Fatimah berucap pada Majlis Sejamak Kasih Hari Gawai 2016 Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Sarawak JKMNS di Miri. Tambahnya, JKMNS bukan sahaja memberi peruntukan geran kepada usahawan mikro kebajikan, malah golongan ini turut diberi bimbingan dan pendedahan berkaitan pemasaran. Pada majlis ini, Dato' Fatimah menyampaikan sumangan hari gawai kepada 100 penerima bantuan bulanan kebajikan. Baik, saudara zakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya, kita bersama Norella. Silakan. Baik, terima kasih Damia. Baiklah saudara, kita ke berita seterusnya. Barisan Nasional BN tidak perlu memperkenal manifesto baru dalam pilihan raya kecil Parlimen Kuala Kangsar. Sebaliknya, kerajaan BN akan meneruskan aku janji bekas ahli Parlimen Kuala Kangsar, Allahyarham Datuk Wan Muhammad Kail Anwar Wan Ahmad yang terkorban dalam nahas helikopter di Sembunyau, Sarawak awal bulan ini. Keutamaan terhadap harapan penduduk dalam aspek pembangunan infrastruktur terutama dalam kawasan Dun Manong dan Bukit Candan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, beberapa isu yang membabitkan keperluan mendesak serta pembangunan sosioekonomi turut diberi tumpuan. Bagaimanapun, beliau menegaskan ia bukan pelaksanaan janji politik tetapi kesinambungan projek untuk rakyat melalui kepimpinan akar umbi daripada kerajaan. Pada kali ini, Yang Amat Hormat Menteri Besar Perak sendiri bersama dengan Setiausaha Kerajaan Negeri serta Esko Kerajaan Negeri memberikan tumpuan dan menyelaraskan semua projek yang telah saya nyatakan tadi, dan saya di peringkat pusat akan menentukan bahawa semua keutamaan yang telah disenarai pendekkan akan kita laksanakan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat pembangunan negeri Perak di Ipoh. Beliau menegaskan walaupun Kuala Kangsar merupakan bandar diraja yang telah membangun dengan pesat, namun permintaan penduduk terutama di kawasan pedalaman tidak akan diabaikan, terutama yang melibatkan masyarakat orang asli. Hala tuju pendidikan negara ASEAN, khususnya Pelan Pendidikan ASEAN 2016-2020 menjadi fokus utama mesyuarat peringkat menteri-menteri dan pegawai kanan tertinggi pendidikan ASEAN ASEAN kali ke-9. Mesyuarat 4 hari itu bermula hari ini dan sekali lagi Malaysia dilantik menjadi pengerusi pendidikan ASEAN bagi tempoh 2 tahun bermula tahun ini sehingga 2017. Ikuti laporan Farhana Azwani Ismail. ASEAN ke-9 ini melibatkan 6 kelompok mesyuarat yang akan dihadiri 10 Menteri Pendidikan ASEAN. ASEAN ke-9 dimulakan dengan mesyuarat peringkat pegawai kanan tertinggi pendidikan ASEAN di Petaling Jaya, Selangor yang dipengerusikan Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Tan Sri Dr. Madinah Muhammad. Kita masih belum lagi mendapat apa-apa konsensus yang nyata, tetapi nampaknya melalui perbincangan itu atmosphere atau senarionya amat friendly, baik dalam spirit ASEAN, dan apa saja perkara-perkara yang agak kita lihat member states mempunyai pendirian yang berbeza dapat dibincangkan dalam keadaan dan senario yang baik sehingga kita mencapai konsensus. Sempena ASEAN ke-9, mesyuarat Menteri Pendidikan ASEAN Plus 3 turut diadakan membabitkan Menteri Pendidikan dari Jepun, Korea Selatan dan China. Ia akan disusuli dengan sidang kemuncak Menteri Pendidikan Asia Timur ketiga merangkumi 5 negara terdiri daripada Amerika Syarikat, India, New Zealand, Rusia dan Australia. Ini menjadikan ASEAN ke-9 dihadiri 18 negara. Bagi delegasi, ASEAN ke-9 merupakan platform yang baik untuk mendapat kerjasama serantau dalam bidang pendidikan. ASEAN is now moving towards integration. It's just but important
that all the ASEAN member states will be in sync, aligned with each other to ensure that the region will be competitive in the global market. No? Dalam meeting ini, Indonesia propose beberapa artikel di dalam AUN Charter. Salah satunya adalah Indonesia berharap Madam Chair dapat memberikan support untuk mempersilahkan member countries membuat sekretariat nasional di masing-masing negara voluntary basis. Mesyuarat Aset ke-9 peringkat menteri akan berlangsung Rabu ini dan dirasmikan Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazli Khalid. Penglibatan Malaysia dalam mesyuarat ini membuka laluan untuk ASEAN bagi memantau kerjasama serantau dengan lebih komprehensif di samping menentukan hala tuju ASEAN dengan lebih terperinci dalam bidang pendidikan berpandukan dokumen ASEAN Sociocultural Community Blueprint 2025. Laporan Farhana Azwani Ismail untuk Berita RTM. Projek Aqua Politan Kuala Nerus. Kira-kira 400 nelayan di sekitar Kuala Nerus, Terengganu terpilih menyertai projek berkenaan yang dirasmikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini. Dan projek secara holistik itu bertujuan untuk membasmi kemiskinan dalam kalangan golongan nelayan. Untuk gambaran seterusnya, kita bersama wartawan Nur Yusof di lokasi. Silakan. Ya, terima kasih. Saya sekarang berada di tapak projek Aqua Politan yang dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Aqua Politan merupakan keputusan idea iaitu Menteri Besar Haji Ahmad Razif Abdul Rahman dan juga akan dikendalikan sepenuhnya ataupun projek ini akan dijalankan sepenuhnya oleh pihak PICR yang terlibat sepenuhnya. Dan Perdana Menteri yang hadir pada petang ini mendapat sambutan yang begitu menggalakkan apabila lebih kurang dalam 30,000 penduduk menghadiri program pelancaran program pada petang ini. Dan tentu ini memberikan satu mandat atau satu petanda bahawa projek ini tentunya mendapat sokongan padu seluruh rakyat Terengganu, bukan saja kaum nelayan. Dan difahamkan bahawa projek Aqua Politan ini lebih tertumpu untuk meningkatkan pendapatan nelayan hingga ke 5,000 atau 10,000. Dan ini memerlukan sokongan padu daripada para nelayan. Dan kita dapat bersama dengan pada petang ini bersama dengan pengerusi Persatuan Nelayan Terengganu Utara, Encik Abdul Rahman Bakar. Encik Rahman, kita nak berkongsi tentang projek Aqua Politan yang dilancarkan oleh Perdana Menteri pada petang inilah. Mungkin ada sebagai mewakili Persatuan Nelayan melihat macam mana di sebalik program yang dikira untuk meningkatkan pendapatan nelayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Projek Aqua Politan ini, saya rasa bagi nelayan sangat berbanggalah sebab inilah satu-satu projek yang orang kata projek yang membangun nelayan dari segi kemiskinan. Sebab pertama sekali projek ini makan masa panjang. Nelayan pendapatan ini sekarang masih lagi di bawah tangga yang miskin. Jadi apabila Aqua ini, kepahaman saya dan saya telah berbincang dengan Menteri Besar dulu, projek ini sehingganya nelayan ataupun penduduk setempat yang ada di kawasan ini tak boleh batuan bering. Batuan bering itu ada pendapatan ini 3,000 ke bawah. Tapi apabila Aqua Politan ini diada kan di Terengganu, jadi nelayan yang terlibat itu kemungkinan besar pendapatan nelayan itu menjejak ke 5,000 sebulan. Jadi kita harapkan projek ini akan mencapai telamat sebagaimana yang dirancangkan oleh pihak ECR dan juga pejabat Menteri Besar. Okey. Jadi bagi pihak saya dan rakyat negeri Terengganu, apabila diumum oleh Perdana Menteri kita, projek ini akan dijalan, saya berasa banggalah dan diteruskan. Sebagaimana yang telah diumum, kita pada nelayan sekarang ini berharap-harap sangat projek ini dijalankan dengan secepat mungkin. Inilah harapan nelayan kepada pihak berkuasa iaitu Perdana Menteri kita, sangat berhati kepada nelayan. Okay, terima kasih Tuan Haji Abdul Rahman Bakar yang merupakan pengerusi Persatuan Nelayan Terengganu Utara ini dan tentunya dengan
kerana kehadirannya begitu ramai ini memberi tanda bahawa mereka berharap projek ini akan dapat dijayakan dengan sempurna dalam tempoh yang singkat. Bersama juru kamera Samsul Baharina Yusof dari tapak pelancaran Kuala Kalto di seberang Takik, Kuala Terengganu. Dan sekejap lagi kita akan bersama lagi untuk dapatkan reaksi daripada para nelayan yang terpilih menyertai projek ini. Sementara itu kita kembali semula ke Kasaburi. Terima kasih, Nur Yusof. Usaha menjadikan Pulau Tioman sebagai lokasi utama sukan laut negara menjadi fokus berita dari Pahang untuk hari ini. Dan untuk itu, kita berlintas langsung bersama-sama Norma Diana Kamaludin di studio berita RTM di Kuantan, Pahang. Silakan, Diana. Terima kasih rakan penyampai Nur Leila di Angkasa Puri. Saudara, nama Pulau Tioman Pahang memang tidak asing lagi bagi penggemar aktiviti sukan laut seperti senaman scuba, snorkeling dan memancing. Selain ikon utama Pulau Tioman itu, keindahan pantainya turut menggamit pengunjung domestik dan luar negara. Selain tersenarai sebagai pulau tercantik di dunia, Pulau Tioman telah menjadi lokasi beberapa acara sukan antarabangsa yang berprestij. Antaranya larian Sultan Ahmad Shah Tioman International Eco Challenge Sestiat 2016. Sestiat 2016 yang dianjurkan SAS Eco Challenge sendiri membahat dengan kerjasama Tioman Development Authority TDA disifatkan sebagai antara sukan lasak yang paling mencabar di rantau Asia Tenggara. Larian merentasi desa, hutan simpan dan pendakian di kawasan Gunung Kajang pada ketinggian 946 meter serta laluan berbatu menjadi cabaran utama edisi kali ini. Tahun ni memang hebat sikit sebab tahun ni biasanya kita dapat dalam 160, 115, 960. Tapi tahun ni kita mencecah 178 orang peserta dan antaranya itu adalah 24 orang dari luar negara. So itu satu peningkatan tu. Sestiat 2016 berlangsung Sabtu lalu. Untuk tahun depan, Sukan Lasak Sultan Ahmad Shah Tioman International Eco Challenge Sestiat akan diadakan dalam bentuk karnival selama 5 hari bersempena Tahun Melawat Pahang 2017. Sementara itu, peserta Sestiat 2016 yang kebanyakannya muka baharu tidak menyangka cabaran kali ini benar-benar menguji ketahanan stamina mereka pada tahap maksimum. Ini kerana hampir 40% larian sejauh 32 km itu meliputi jalan berbukit di Gunung Kajang selain meliputi kawasan hutan simpan Tioman yang dipenuhi batuan dan tumbuhan berduri. Johan kategori antarabangsa dari negara Kenya, Kipchirchir Lel, mengakui Sestiat 2016 merupakan antara acara larian yang paling lasak dan getir pernah beliau sertai. It was really tough. It was not easy. Because the climbing of the mountain. It was really tough and some stones at the road inside the forest. It was really hard. Is it the road dangerous? Yeah, the road was very dangerous. Just you are risking your life. Manakala bagi peserta tempatan, walaupun pertama kali menyertai dan berdepan beberapa kesukaran, namun semua itu tidak mematah semangat untuk mereka mencuba pada edisi akan datang. Saya pun first time, memang mencabarlah. Dia satu laluan. Laluan tu kebanyakannya mendaki. Memang nak berlari tu lari anak-anak je lah. Lepas tu duri-duri jalan pun kalau mata tak cekap memang boleh sesat lah. Betul lah, banyak duri lah. Sebelah track dia susah sikit lah nak lalu sebab tanda makin tepat lah. Sebab dua kali dah sesat. Tapi tunggu lah, terpaksa tunggu kawan-kawan datang. Sestiat 2016 menyaksikan tiga kategori pertandingan iaitu kategori antarabangsa, tempatan dan veteran yang masing-masing dimenangi oleh peserta yang berpengalaman. Peserta lain terdiri daripada peserta Universiti Malaysia Pahang UMP, Angkatan Tentera dan Persatuan Belia di Pahang. Paparan itu mengakhiri fokus berita dan lintas langsung dari Kuantan, Pahang. Kembali ke Angkasa Puri bersama Nolila untuk berita seterusnya. Silakan. Baik, terima kasih Diana.
Saudara cadangan Melaka membuka tapak kekal pameran artifak milik Rasulullah dan para sahabat. Antara paparan berita dari negeri Hang Tuah untuk hari ini. Dan untuk itu kita berlintas langsung bersama-sama Nur Izzati Mohamad Razi di studio berita RTM di Melaka. Silakan Izzati. Terima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Melaka merancang mengadakan pameran kekal artifak dan barangan milik Rasulullah dan para sahabat. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun, beliau telah berbincang beberapa kali dengan pihak yang berkaitan bagi memudahkan umat Islam melihat sendiri barangan peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat baginda dengan lebih dekat. Saya juga memang telah berbincang beberapa kali dengan beberapa pihak termasuk pihak yang menyimpan artifak-artifak yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat ini untuk mengadakan sebuah tapak permanen di Melaka bagi tujuan mengadakan pameran ini kepada orang ramai dan orang ramai boleh melihat secara dekat. Pertamanya mereka yang tidak berpeluang untuk keluar negara menyaksikan pameran-pameran seperti ini kali ini berpeluang untuk melihatnya secara dekat di negeri Melaka. Dato' Sri Idris ditemui media selepas merasmikan pameran artifak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di Masjid Al-Azim Melaka di Bukit Palah. Lebih 40 artifak serta barangan peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat baginda dipamerkan hingga 2 Jun ini. Antaranya rambut baginda Rasulullah, kesan tapak kaki, capal, pedang, darah bekam, cop moho dan kain penutup makam baginda. Ia anjuran bersama warisan MAR, Yayasan Pembangunan Insan Nusantara Malaysia menerusi pakar etnologi tempatan, Profesor Dr. Abdul Manan Embung dan Ano Ventures Sendirian Berhad. Relik dan artifak ini dibawa dari Arab Saudi, Brunei, Syria dan India dengan kos keseluruhan RM4 juta. Barangan lain yang dipamerkan adalah kain kiswah Kaabah, ayat Al-Quran yang dipahat pada kepingan emas berusia lebih 700 tahun, kunci Kaabah, peralatan astronomi dan kunci makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia sangat bahagia pada saya sebab belum pernah nampak dan tengok lagi untuk orang ramai. Yang belum datang tu, yang siapa berkesempatan bolehlah datang ke sini tengok pameran yang ada sini. Bila ada pameran macam ni dibuat di Malaysia, memang saya amat berbangga lah. Dan semua rakyat Malaysia dapat datang melihat sendiri artifak yang sebenar peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat yang original, bukan replika. Pengunjung dewasa dikenakan bayaran tiket RM20 dan RM10 untuk kanak-kanak. Pameran dibuka dari 10 pagi hingga 10 malam. Sejak isterinya diserang angin Ahmad, Zamani Sarip, 50 tahun yang bekerja sebagai tukang kebun di sebuah sekolah, terpaksa menguruskan sendiri kehidupan keluarganya. Isteri Zamani, Miskia Rahim, 48 tahun, diserang angin Ahmad setahun yang lalu. Dan sejak itu, segala keperluan harian diuruskannya sendiri. Akibat serangan angin Ahmad, pergerakan Miskia terhad dan perlu menggunakan tongkat atau kerusi roda jika mahu bergerak ke mana-mana. Namun, beliau berbangga kerana suaminya tabah menguruskan semua keperluannya. Seawal pukul 6.30 pagi, Zamani menyiapkan dahulu makanan dan minuman isterinya untuk bekalan sehingga beliau selesai bekerja kira-kira pukul 4 petang. Itulah dekat habis saya mandikan dia apa semua. Mandikan dia, lepas tu beri makan malam, beri makan pukul 6.30, beri makan apa nasi semua. Lepas tu saya, lepas tu dia makan ubat apa semua, salih semua, saya beri makan ubat ni, tu dia. Pasangan suami isteri ini merupakan antara beberapa golongan fakir miskin yang mendapat perhatian program konvoi sumbangan barang elektrik anjuran pembela negeri Melaka dengan kerjasama syarikat Seng Heng. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada YB Zazali lah, banyak tolong saya.
ucapkan terima kasih banyak pada siapa-siapa yang tolong saya. Itu jelah yang boleh saya cakap. Saya bersyukur saya dapat rumah ni. Dulu saya duduk menumpang tanah orang. Terima kasih banyaklah siapa yang bantu saya. Saya yakin dan percaya sumbangan ini akan besar maknanya kepada keluarga yang menerima. Keluarga yang menerima ini adalah sepasang suami isteri yang tak ada anak yang telah menikah 20 tahun dan suami isterinya agak uzur. Dan saya yakin sumbangan yang diberikan dalam bentuk-bentuk peralatan ini akan memberi besar maknanya kepada keluarga yang kita ziarah, keluarga yang kita hadiahkan bantuan. Pasangan ini menerima 5 unit barangan peralatan elektrik termasuk ceri air, pengisar dan striker baju selain barangan keperluan makanan. Bahan itu tadi mengakhiri paparan berita dari Melaka. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nolela. Silakan. Baik Izati, terima kasih. Bukan setakat penduduk tempatan, malah seramai 10,000 pengunjung dalam dan luar negara dijangka berkunjung ke Galeri Diraja Tuanku Jaafar menjelang hujung tahun ini. Ia sebuah galeri terulung lengkap yang memaparkan kehidupan yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan ke-10 almarhum Tuanku Jaafar yang sentiasa hidup di hati rakyat sekaligus memberi manfaat kepada masyarakat mengenali tradisi adat pepatih. Galeri Diraja yang menjadi mercu tanda baru Negeri Sembilan ini berkisah mengenai perjalanan hidup almarhum Tuanku Jaafar yang memerintah Negeri Sembilan selama 42 tahun. Menurut pengerusi Lembaga Pemegang Amanah Tuanku Jaafar Gallery Trust, Tunku Datuk Sri Nazaruddin, galeri ini juga boleh menjadi lokasi bagi pengkaji yang ingin menjalankan kajian mengenai sejarah diraja Negeri Sembilan. I would like to invite everybody to come and visit the gallery. Galeri Diraja Tunku Jaafar ini, to be able to see the artifacts and learn about the history about Negeri Sembilan and the functions of the royal families, and also to be able to appreciate what you have in this country that you can show your friends and people from overseas to come and have a look at what you have to showcase. So please come. Antara kelainan yang terdapat di galeri itu adalah kemudahan kios interaktif dan aplikasi audio mudah alih buat pengunjung yang gemar mendalami informasi secara digital. Selain itu, galeri tersebut juga menyediakan ruang kepada orang ramai untuk mengadakan pelbagai program kemasyarakatan. Galeri ini dibuka kepada orang awam pada setiap hari kecuali hari Isnin dari 10 pagi hingga 5 petang dengan bayaran masuk RM30 dan diskaun 50% buat warga emas, orang kurang upaya dan pelajar. Pembukaan rasmi Galeri Diraja Tuanku Jaafar telah disempurnakan oleh Tunku Ampuan Negeri Sembilan, Tuanku Najihah almarhum Tunku Besar Burhanuddin. Baiklah, kita terus saja ke Map Malaysia bersama pegawainya Sharifah Faridah di sana. Silakan. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Seperti biasa bersama Met Malaysia petang ini untuk informasi terkini keadaan cuaca. Kita mulakan dengan melihat keadaan pergerakan angin di mana dapat dipastikan angin merentasi rantau Malaysia pada ketika ini dari arah barat daya di mana negara sekarang sedang berada dalam tempoh monsun barat daya yang dijangka berterusan sehingga September nanti. Untuk kawasan perairan Phuket masih lagi kekuatan angin sekitar 40 hingga 50 km sejam. Dengan itu, amaran kategori pertama masih lagi berkuat kuasa dijangka sehingga 27 Mei nanti pada hari Jumaat. Dalam tempoh ini, perairan ini masih lagi berbahaya untuk sebarang aktiviti bot-bot kecil, sukan dan rekreasi laut di mana kekuatan angin 40 hingga 50 km sejam dan ombak setinggi 3.5 meter ini dijangkakan berterusan sehingga Jumaat. Seterusnya, untuk satelit terkini dapat dipatikan kelompok awan aktif berlegar di sekitar kawasan di Laut China Selatan yang membawa keadaan cuaca lembap ketika ini untuk sekitar kawasan tersebut. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita beralih kepada paparan radar terkini untuk semenanjung Malaysia. Amnya seperti dijangkakan, tiada hujan untuk petang ini di kebanyakan kawasan. Bagaimanapun, untuk kawasan di sekitar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, daerah Petaling dan Kelang untuk negeri Selangor telah berlaku hujan yang kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Untuk kawasan di sekitar negeri Pahang,
Kawasan daerah yang terlibat ialah daerah Pekan dan juga Rompin Setemaran. Hujan yang berlaku juga kita menjangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Untuk Sabah, begitu juga dengan negeri Sarawak, pada ketika ini amnya hujan berserta ribut petir telah pun berlaku. Untuk kawasan di sekitar pantai barat pedalaman Kudat, begitu juga dengan beberapa kawasan sekitar Ranau, untuk negeri Sabah, begitu juga untuk Sarawak di sekitar daerah bahagian Limbang ketika ini, di mana hujan yang berlaku kita menjangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti dan boleh membawa keadaan cuaca angin kencang serta ribut petir. Seterusnya kita lihat tinjauan cuaca untuk malam ini. Baiklah saudara, laporan cuaca itu tadi mengakhiri N5 Isnin 23 Mei 2016. Saya Nolila Muhammad Nur. Assalamualaikum dan jumpa lagi.